السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات wa bashir sabirin sodakallahul azim Terima kasih Tuan Pengurusi Majlis yang saya hormati seluruh ahli-ahli Jadatan Kuasa Masjid yang saya hormati Tuan-Tuan Imam Ustaz Rizki Hafizi selalu saya tengok dia dalam program motivasi dan apa lah, hari ini saya jumpa dengan dia Terima kasih kepada Pengurusi dan Jadatan Kuasa kepada Sudi mengundang saya ke majlis pada malam ini. Muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Banyak orang tanya Ustaz, kenapa Allah tak tolong Palestin? Allah tak kasihan ke dekat orang Palestin? Tak menang-menang pun sampai sekarang Ustaz. Eh? Dia kena bully je. Ya? Allahu Akbar. Tuan-tuan yang saya hormati. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang saya bacakan tadi. Ujian daripada Allah ni macam-macam bentuk. Bila sebut saja kita ni beriman kepada Allah, ujian sampai. Asbanna su'an yutraku ayyakudu amanna wahum la yuftanu. Kalau orang Palestin tu diuji, Nabi pun diuji. Malah ada Nabi yang dibunuh tu. Tu Nabi tu. Nabi tu tuan-tuan pun dibunuh. Setakat kita ni apa dah. Dan Allah nak tengok pula apa yang kita buat. Kesatuan apa yang kita buat. Kita selalu tanya pada Allah, e, apa ni Allah tak tolong ke? Hang buat apa pula? Hang buat apa? Peringkat kita ni buat apa pula? Eh tak buat apa. Ni nak pergi makan ayam goreng tak? Oh sudah. Yang eh, mana faham, faham. Tak faham sudah. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Pada malam ni saya nak ajak pada tuan-tuan tajuk kita Mahabbatul Rasul. Kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang Rasulullah buat sebagai lambang cinta kepada dia kita pun ikutlah. Ikut supaya kita mendapat kecintaan daripada Rasulullah dan bila Allah bila Rasulullah mencintai kita pastinya Allah taala juga mencintai kita. Bila kita ikut Nabi Muhammad, pastilah Allah Ta'ala mencintai kita. Bukan setakat mencintai kita, mengampunkan pula dosa-dosa kita. Itu yang mahal. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kalau kamu cinta pada Allah Taala, ikut Nabi Muhammad. Kata Allah pada Nabi Muhammad beritahu pada umat kamu kalau kamu sayang pada Allah, ikut aku. Ikut aku tu bukan ikut saya. Ikut aku tu pada Daud Domer Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ayat tu. Ikut Nabi Muhammad. Apa kelebihan ikut Nabi Muhammad? Pertama Allah Taala sayang kepada kita. Dan yang keduanya ialah Allah Taala mengampunkan dosa-dosa kita. Jadi malam ni kita nak tengok apa benda yang Nabi buat. Sampai Allah sayang pada Nabi Muhammad, sampai Allah cinta pada Nabi Muhammad berdasarkan kepada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ni banyaklah tuan-tuan isu-isu banyaklah isu kafir, isu Zainis, isu Palestin dan sebagainya. Lain kali lah kita cerita masalah boleh ke panggil orang bukan Islam dengan panggilan kafir? Boleh tak panggil dengan panggilan yang lain? Kan? Ha jadi tu tajuk yang lainlah tuan-tuan. Baik, saya bacakan dahulu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqal Man ahabba ay yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa fi atharihi falyasil rahimah. Muttafaqun alaih. Nabi SAW alaihi wasallam daripada Anas bin Malik kata Anas Nabi bersabda. Anas bin Malik adalah pembantu khadim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia yang buat kerja dengan Nabi Yang duk jaga Nabi Kita panggil sebagai khadam Orang yang berkhidmat Khadam ni tuan-tuan Maksudnya ialah orang yang berkhidmat Bagus Bagus makna khadam ni Tapi mai cerita lima puluhan Khadam ni jadi khadam tua nak mampu Haa. Yang ni panggil khadam tu Yang ni panggil khadam Lah lah khadam tu jadi buruk pula dah Padahal khadam tu maknanya bagus tapi pasal filem dulu, filem hitam putih, hitam putih dulu, bila panggil khadam, chip khadam, maka khadam tu marilah tu bungkuk-bungkuk. Nampak betul tu tuan. Padahal khadam tu sahabat Nabi ni. Orang yang duduk dengan Nabi, orang yang jaga Nabi, orang yang berkhidmat dengan Nabi, nama dia apa? Nama dia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kata Anas bin Malik, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Man ahabba barang siapa yang mahu, barang siapa yang suka ayyub satalahu fi rizqi. Supaya Allah Taala lapangkan, Allah Taala luaskan rezekinya. Oh ya ni semua orang nak. Nak dilapangkan rezeki, nak dimudahkan rezeki, nak dibanyakkan rezeki. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada rahsia dia. Pertama apa yang kita nak? Pertama yang kita nak ialah murah rezeki. Sebab tu habis-habis doa ni kita akan minta murah rezeki. Jarang kita doa, Ya Allah luahkanlah kubur aku Ya Allah. Ya Allah matikanlah aku dalam mucap Ya Allah. Ya Allah luahlah kubur aku Ya Allah. Selepas kita minta murah rezeki, apa yang kita minta nak murah? panjang umur. Ya Allah, panjangkanlah umur aku ya Allah. Ini dua yang Nabi sebut manusia suka minta. Pertama murah rezeki. Kedua panjang umur. Walaupun umur dia panjang, nak panjang lagi. Umur dekat seratus dah. Tak larat dah Pak Long. Oi. Cuba tanya dia. Pak Long nak apa Pak Long? Tak tahu. Nak minta sihat. Nah. Nampak? Padahal seratih dah Tuhan bagi kat dia. Tujuh puluh dah Tuhan bagi kat dia. Lapan puluh dah Tuhan bagi kat dia. Nak lagi entah. Harta ni banyak dah. Nu, dia jetera ada tanah. Megak dewa ada tanah. Nu, benda buat megak dewa. Nak lagi. Yang nak janggui pun nak lagi. Cuba tanya pula ada orang nak jual pula tanah dekat Bukit Ayah. Nak lagi. Sebab apa? Murah rezeki. Maka kata Nabi, kalau kamu nak dua benda ini, pertama dimurahkan rezeki, kedua dipanjangkan umur, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, falyasil rahimah. Hendaklah dia menyambung silaturrahim. Itu dia betul eh? Siapa yang nak panjang umur, siapa yang nak murah rezeki, apa rahsia dia? Rahsia dia ialah menyambung silaturrahim rahim. Nabi menyambung silaturahim. Nabi jaga rahim sebab perintah daripada Allah suruh menyambung silaturahim. Baik, dia ada dua. Satu sambung, satu mengeratkan. Sambung lain, erat lain. Contohnya dengan bayang pula. Eh saya dia pagi ke saya pi Oh. Dia apa nama baru ni anak dia masuk universiti saya pergi tengok. Tu anak nombor tiga dia kena tangkap masuk pusat serenti. Saya tangkap. Oh sudah tuan-tuan. Saya kira dalam kampung ni ustaz eh saya hak sakit ke demam ke tak ada saya tak jalan. Saya bang yang tu mengeratkan bang. Yang tu dipanggil mengeratkan. Ni yang kita duduk ramai-ramai ni Sekejap lepas habis mayan syak nak balik Salam, salam, salam Salam, maksud apa? Mengeratkan Sekejap jumpa di market Assalamualaikum Itu mengeratkan Tak gaduh Maksud apa? apa dia panggil mengeratkan Sebab kita tak gaduh Yang di sini dia sebut apa? Fal yasil Engkau sambung balik Sambung tu apa? Ni wayar depan ni Kerak dua Wayar ni kerak dua putih Nama dia putui. Kemudian sambung balik. Itulah dipanggil falyasil. Ada tak yang kita putui dengan kawan? Ada tak yang kita putui dengan adik-beradik? Ah, ha, yang tu ada. Dah sambung belum? Malang. Tak kira kalau tak dia. Tapi dia abang kan? Ha, dia memanglah abang saya. Abang kalau ada atau tak ada tambah. Ah, tapi dia kata saya pi tengok orang mati. Saya pi kenuri, saya pi tahlil, saya pi ziarah dia sakit. Itu bukannya menyambung bang, itu mengeratkan. Sebab apa mengeratkan? Sebab abang tak nak gaduh dengan dia. Abang tak nak gaduh dengan Haji Dola. Haji Dola sakit, abang pi tengok. Haji Dola pi Mekah, abang pi tengok. Abang Dola Haji Dola balik Mekah, abang pi tengok. Itu nama mengerat. Sebab abang tak pernah bergaduh dengan Haji Dolah. Ni dengan Haji Dolah ni kita bergaduh pula. Adalah abang pergi ziarah dia, dia nak pergi umrah. Nak pergi dia. Tak bulok. Dia ada depan, ada, ada panggil lah orang masjid. Dia pergi baca yasin. pun semua. tak bulok lah. Ha. Bisa balik terus. Tak apa. Nampak Pasal siapa yang abang tak baik dengan dia? Malah Dia dia belah depa. Ah, ni masalah Dia belah depa. Depa tu siapa? Payah cakap kan Kira belah sana. Belah sana tu lagu mana? Tu lagu mana? Dia Israel ke? Yang abang tak mau salam dengan dia, tak mau pi tegok dia, tak mau bercakap dengan dia. Dia Israel ke apa? Tak. Habis itu? Yang ni lah punca rezeki kurang. Yang ni lah punca umur tak berkat. Yang ni lah punca rezeki tak pernah cukup. Kemudian kita mengeluh. Buat padi sekejap lagi main kena bom. Macam mana padi? padi? Hmm, tak boleh. Tak Kena bom. Habis padi. lah bila bom Amerika bom? Dah. Bom dah lain. Oh, cakap lah. Pasal apa dengan padi pula? Allah dia main reboh. Oi, hujan lah. Hmm, Tengok saja. Check balik. Ada tak abang bergaduh dengan adik-beradik? Ada tak kita bergaduh dengan saudara mara kita? Ada tak yang kita buat tak elok pada adik-beradik kita? Dah tak bercakap. Tak ziarah, dia panggil tak pergi, dia mati tak tengok, dia sakit tak tengok, dia susah tak tolong sebut pula pada muka lagi kalau itulah tuan-tuan yang kita buat langsung kita tak letak silaturrahim kita bukan mencintai nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Allah taala sebut Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhamu bainahu Muhammad itu pesuruh Allah. Siapa-siapa yang bersama dengan Nabi Muhammad. Dia tegas dengan orang kafir. Dan dia berlemah lembut dengan sesama orang Islam. Jadi tuan-tuan, pelajaran kita pada malam ni Supaya Allah berikan rezeki pada kita. Supaya Allah berkatkan umur kita. Walaupun umur kita pendek, tapi pahala masih berjalan. Itu nama dia panjang umur. Ni masjid ni tahu apa kata tak popular masjid kita nak 100 dah. Tak sampai. Okey. Allah tuan-tuan siapalah yang wakaf. Tanah siapalah yang wakaf. Tanah tok manalah yang buat ni. Tiang ni siapalah yang wakaf. Simen ni siapalah yang wakaf. Walaupun dia dah mati berpuluh tahun tapi pahala masih dapat pada dia. Itulah nama dia panjang umur. Tu banyak umur. Umur pendek. Tapi pahala dok jalan ke. Ni. ni kitab kita dok baca ni dia tulis. Penulis kitab ni mati lah. Penulis kitab ni mati lah. Tapi kita dok baca lagi kitab ni. Dapat pahala Tadi saya baca Baharul Mazir jilid 16 di sekolah. Saja. Cerita Bak Tawakan. Dia tulis kitab tu 96 tahun lepas. Perang dunia apa tu. Tama tu. Dia mati dah. Idris Al-Marbawi tu orang lubuk merbau. Meninggal lah. Tapi pahala dia duk baca lagi. Belajar bahasa Arab. Dia ada kitab Kamus Al-Marbawi. Mai belajar tafsir. Ada tafsir Al-Marbawi. Mai pekah pula. Ada pula kitab Bahrul Mazi pula. Dia duk cerita bak daripada pekah sampai bak tawhid semua tau. Walaupun dia dah mati. Tapi pahala dia. Diorang duk baca lagi kitab dia. Panjang betul umur dia. Jadi kita nak macam tu lah tuan-tuan. Walaupun dah mati tapi pahala duduk sampai hari. Menderu dalam kubur. Paksa apa? Ha, cari jalan. Cari jalan. Macam mana supaya kita ni Allah Ta'ala berikan pahala yang panjang pada kita. Salah satunya ialah menyambung silatur rahim. Ini cari jalan. Macam mana supaya kita boleh buat satu benda yang dapat pahala. Kita nak mati tak lama. Tak lama. Mati tiap-tiap hari orang ni hak muda mati, hak tua tu serata. Hak mati tengah tidur, mati tengah jalan, mati main bola, mati tengah dengar ceramah. Kita ingat dia duduk dapat tiang tu duduk tidurnya rupanya mati. Jadi berhati-hatilah kalau jelek mata dapat tiang. Lagi dia buat lajar, kita ingat dia tidur, tolak-tolak-tolak, jatuhlah. Allah senangnya mati lah sekarang. Oh tuan-tuan, oh, pelakon mati, penyanyi mati, seorang-seorang. Tak lama lagi, kita pula akan masuk dalam TikTok. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Al-Fadir Ustaz Kazim mati. Hari ni kita duduk tengok orang lain. Semalam kita tengok orang lain. Tah-tah besok, nama kita pula naik. Gambar hitam putih, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Soalan dia, apa persiapan kita untuk menghadapi kematian tu? Kita nak pahala masih lagi berjalan. Rezeki masih lagi berjalan. Salah satu caranya tuan-tuan, kita sambung silaturrahim. rahim. Jadi mulai malam ni, tak payah gaduh-gaduh. Lupakan sengketa. Tak payah ingatlah jahat dia pada kita. Yang kita kena ingat, kita jahat pada dia. Tapi minta maaf dengan dia. Tuan-tuan so, so, ingatlah jahat orang pada kita tentang kita kalau ingat jahat orang pada kita, tengok-tengok muka dia pun tak mau. Tapi kita tak mau fikir lagu tu. Aku yang buat jahat dengan dia. Saya habis khutbah, ke habis bayang jemaah, orang main peluk. Dia kata Ustaz, minta maaf Ustaz. Saya kata ke Ustaz banyak. Saya kata macam-macam. Saya kutuk Ustaz. Saya main pada KL Ustaz. Saya nak minta maaf ya. Saya maafkan. Saya tak tanya pun kat dia. Ha, kata apa kat aku? Tak sebelum aku maafkan, aku boleh cerita hang kata apa? Kan? Gaduh pula lah masjid. Kenapa? <tell> Nak buat apa bergaduh hang tak ada faedah apa. Faedah apa yang gaduh? Tak ada faedah apa. Dah tutup buku. Elakkan daripada dosa krim. Oh hari ini dengan semalam orang punya lah. Duk telefon, duk whatsapp. Duk hantar apa nama pada pada PA saya apa ni kami dah jemput ceramah ni tak ada lah apa batal apa semua ni macam mana kami ni ustaz tak mau mai dah. Dah tak mau. Saya kata saya tak mau, saya tak mau. Pasal apa ustaz tak mau? Sebab saya menjaga silaturahim. Nanti kalau jemput ceramah diarahkan batal. Pi minta permohonan dibatalkan, ditangguhkan, ditangguhkan, ditangguhkan. Orang marah. Masjid kecewa, jatuh kuasa marah, jemaah marah apa? Oi? Orang pakai maki. Orang pakai kutuk. Saya tak mau saling mengutuk di antara satu sama lain. Saya tak mau. Kata dekat orang yang membatalkan. Kata pada orang yang diarah membatalkan. Dosa. Yang mengarah batal. Berdosa kita pergi kata kat dia. Berdosa kat. Jadi saya ambil keputusan pada dia. Saya tak mau pergi ceramah. Selamat. Tak ada siapa pun berdosa. Sebab siapa? Ustaz Kazim tak mau main. Ustaz Kazim tak terima undangan. Sebab apa? Sebab saya nak menjaga mulut orang supaya jangan berdosa. Saya nak menjaga tangan orang supaya jangan menulis benda-benda nista. Saya nak menjaga orang yang ada kuasa supaya tak berdosa membatalkan ceramah orang. Melarang ceramah berdosa. Saya kesian dekat dia supaya dia tak berdosa saya tolak saya tak mai ceramah. Jadi semua orang dapat selamat. Saya selamat, orang hak jemput selamat, orang yang membatal pun selamat. Tak ada dosa apa. Pi panggil ustaz lain senang. Banyak lagi. Lepas tu ustaz nak buat apa? Dah tak ustaz tak mau ceramah. Saya menyanyi lah. Tanya pula ta. Nyanyi senang tuan. Pas ni tak kena lah. pihak lah. Kita tepi sudu pun semua. rambut belah tepi belah tengah senang kena tipu belah tepi Jadi tuan-tuan saya buat satu ya, tujuan saya jelas. Tujuan saya supaya kita mengelakkan perbalahan. Ni minta minta permohonan ceramah oh tak boleh, tak boleh. Toleh ada tak boleh, tak boleh. Daripada duk kena marah dengan orang, baik tu samai. Ya. Tu samai. Jadi tu saya jemput Ustaz Kazim. Ustaz lain banyak lagi boleh jemput. Ustaz lain boleh ceramah lagi. Tapi ustaz tak sama ustaz eh. Tak sama apa sama lah. Jadi senang. Tujuan saya je lah. Supaya yang hak ni pun tak ada dosa. Yang ni pun tak ada dosa. Saya pun tak ada dosa. Saya pi ceramah tempat yang membenarkan saya ceramah. Simple dah hidup? Simple. Saya punya konsep senang. Kalau orang panggil, main. Kalau orang tak jemput, duduk rumah. Main tola lato, lato Nah, kau yang susah. Nah, tak ada masalah apa. Eh? Orang bagi sagu hati, ambil. Orang tak bagi sagu hati, tak pernah saya minta. Tak pernah saya tanya apa nak bagi berapa, tak pernah. Bagi ambil, tak bagi, sudah. Bagi tak cukup pun tak apa, saya tak marah. Lah. Cuma kalau jemput lagi sekali, saya tak main dah. <laughs> Jadi yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Hidup kita ni tak lama. Sampai bila kita nak bergaduh? Kita ada kuasa. Lama mana nak tahan? Anak ngadat dalam kubur nak jawab apa? Saya takut tuan-tuan. Saya ada rasa dah pengalaman nak mati beberapa kali. Kena serangan jantung. Allah. Duk dalam ambulans tu. Saya kata habis dah aku malam ni. Lah tak ada. Tak ada. Duk dalam ICU. Duk dalam kecemasan. Dalam hati tu la ilaha illallah. Allah taala. Malam lah ya Allah ampunlah dosa aku ya Allah. Terima kasihlah kau bagi aku sakit ya Allah. Sempat aku minta ampun ya Allah. Terima kasih ya Allah. Duduklah ambulans. Hakna tu duk. Datuk mengucap datuk la ilaha illallah. Ah, uh, eh tak lama lah ni. Tak lama dah masuk dalam kecemasan tengok doktor bu wayar sana. Jolok sini, sumbat sana, pekup Sini, berlari sana, berlari sini Saya ada tengok dia berlari Sepuluh setengah Keluar dalam Facebook Al-Fatihah meninggal dunia zat, zat. Saya tak tahu Mana saya tahu Wire penuh dah Isteri saya telefon PA saya Dah habis tu, bos Pak Izzah telefon Datuk dah meninggal tu. Astagfirullah. Itu hang kata apa? Okey dah stabil dah. Pak saya orang pakat telefon dia dia pun tanya. Ya pak mentua saya di Bukit Raya orang telefon pak mentua. Haji Din. Dia ni Ustaz Kazim nak buat, buat balik balik mana lah. Nak buat balik mana Ustaz? <laughs> <orang> <laughs> nak balik mana orang tua tu tanya balik mana dak? Nak, nak balik Ipoh ke Bukit Ayah? Dia ada kat Kelantan lah. Dah, ni nak, nak tanyalah salah dia nak balik mana nak balik ke mana apa dia duduk di hospital tak balik lagi oh tak mati ke? Astaghfirullahaladzim. siap tanya orang oh, tuan nak bawa pergi mana nah. buat balik ipoh ke buat balik Bukit okay, Ayah Allah tuan-tuan banyak kali pengalaman saya nak mati ni saya takut tuan sebab tu saya tak mau kontroversi saya tak mau konfrontasi saya tak mau cari pasal Apatah lagi kalau benda yang saya buat tu nak halang kerja-kerja dakwah. Lagi saya takut untuk ni. Patut saya ni suka dengan dakwah. Tolong permudahkan dakwah. Bila kita sekat Allah takutnya. Jadi daripada kita ni buat cari jalan macam mana nak senang dalam kubur. Nak ditolong di dalam kubur dengan amalan kita tuan-tuan. Jadi salah satunya jom kita sambung salatul rahim. Jadi ramai orang tanya ustaz kenapa ustaz tak mau terima dah ceramah. Ustaz tolak dah, tak mau dah terima apa pun. Di mana pun tak mau Sekolah saya batal, hospital saya batal, jabatan kerajaan. Semua saya tak mau Sebab saya tak mau adanya konflik. Sekali lagi kata, mengata, bergaduh, mengadu sekat, menyekat. Tak pasal saya dapat dosa kering. Baik, kita elakkan supaya permudah urusan. Jadi masing-masing lah jawab dalam kubur. Saya berlepas diri. Saya nak jaga jemaah anak-anak murid saya. Ribu-ribu orang ni. Saya bukan mengajar baru tuan-tuan. Saya start mengajar tahun 90. Saya start mengajar di satu negeri tahun 95, 96. Bukan baru tuan-tuan ni daripada muda sampai tua mengaji dengan saya. Orang hak tu buat keluar arahan tu silap-silap waktu saya duk mengajar pakai okay, lagi Saya mengajar lama dah, tua dah. 33 tahun dah. Lama dah jadi ha, kita ambil jalan mudah. Kita sambung salatul rahim, jaga salatul rahim elok-elok. <tudek -tudek olmak> okay? Baik. Menabur jasa. Yang kedua. An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad khashitu ala nafsi. Qalat lahu Khadijah. Kalla abshir. Fawallahi la yukhzikallahu abadah. Wallah innaka latasilur rahim wa tasduqul hadid wa tahmilul kaila wa tahmilul kalla wa taksibul ma'dum wa tuqri ad-daif wa tu'inu ala nawaiwil haq rawahu al-Bukhari wa muslim baik hadis yang kedua yang saya baca pada tuan-tuan pada malam ni ialah apa yang Nabi Muhammad buat sebelum Nabi dilantik menjadi Nabi Nabi ni baik bukan setakat mula jadi Nabi tu dah baik lah. Nabi ni selepas dia jadi Nabi baru dia baik. Habis tu? Sebelum tu? Ha, sebelum tu dia tak ada apa lah. Dia biasa. Ya. Biasa orang kata. Biasa orang kata. Han buka surah duha tu. Allah Ta'ala cerita wabduha walai li'iza saja tu. Masya Allah. Jangan kata macam tu tuan-tuan. Allah sebut dalam surah tu. Kamu dulu anak yatim. Apa jadi pada kamu? Kamu dulu tu miskin. Apa yang kami bagi pada kamu? Dulu kamu teraba-raba mencari kebenaran. Apa yang kami bagi pada kamu? Balik buka surah al duha Jadi jangan kita cakap Nabi Muhammad ni rapik dengan kita. Hanya lepas dia jadi Nabi. Sebelum dia jadi Nabi, dia tak rapik apa. Tak ada kaitan apa. Jangan cakap tuan-tuan. Oh, salah. Hak sebelum Nabi buat Ha, sebelum Nabi dilantik menjadi Nabi pun, amalan Nabi itu pun jadi contoh. Sebab itu dia dipanggil Al-Amin. Orang yang paling dipercayai. Orang yang paling baik. Baik. Satu hadis daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah ni tuan-tuan. Saya tekak dengan satu orang. Kerja saya ni tekak tak habis-habis. Buat macam mana? orang suka dengan saya. Dia suka. Bila dia suka, dia mai cari saya. Dia kata saya nak tanya ustaz. Ya. Siti Aisyah kahwin dengan Rasulullah umur berapa? Dah ustaz-ustaz fikir tengoklah. Saya pun tengok dia. Ha, saya tengok. Takkan Nabi pi menikah dengan budak? Umur 9 tahun dok sekali ustaz ni apa ni? Sebab tu orang kafir petikai kita. Sebab ni ni kenapa betul balik Ustaz? Nabi Muhammad kahwin dengan Aisyah bukan 9 tahun Ustaz. Oh sudah. Abang abang apa jadi abang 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 buat, buat, kajian ke kah? apa ke? Dia berkahwin umur 18 kan. Oh 18. Mana abang tahu dia lepas belah? Ada kita buat kajian balik. Oh, itu yang kita tekak tu dia suka berdebat. Orang main jumpa saya ni, dia suka berdebat. Berdebat pula soal yang macam-macam. Soal yang macam-macam datang. Ustaz, ya. Yeah. kenapa kami perempuan ni tak boleh jadi imam? Ada. Islam ni adil kan? Itu kenapa laki jadi imam? Imamnya Ustaz, azkilah, ifzilah, lah semuanya ada. Ini Ustazah kami balik Mesir. Ustazah Rogaya kami tujuh tahun di Mesir takkan dia tak layak jadi imam. Oh, sudah. Ini kata Islam adil. Di mana adilnya perempuan belakang laki depan? Saya kata kalau Ustazah Zahak tak jadi imam. Buat dia rukuk kami makmum tak rukuk. <laughs> tu jawapan saya. Saya bodoh, ngaji tak tinggi, jawapan pun tak tinggi. Bodoh. Zahak Selepas ni kalau Ustazah jadi imam, buat-buat tengah semayak dia main, dia cuti lah. Janganlah. Kami duduk sujud, dia pula main haid tengah sujud. Dia lari ke depan, kami sujud sempat Jumaat. Ohnya lama Ustazah ni. Ya. buat ya. tak ada. Jadi jangan cakap macam tu. Yang hak tak bagi perempuan jadi imam. Pada lelaki-lelaki, Allah Ta'ala bukan saja buat. Jangan kata Allah Taala tu zalim tak adil. Yang perintahkan nabi kahwin dengan Aisyah, Allah Taala bukan nabi gatai. Pernah ada Aisyah mengadu yang dia tu sakit, tersiksa, diderah dan sebagainya tak ada kan? Jadi abang baca satu hadis, abang tak baca hadis yang lain. Macam mana Nabi Muhammad dukung Siti Aisyah naik kokong Tengok orang bersukan, tengok orang Yaman berlawan pedang. Nabi Muhammad naikkan Aisyah atas belakang dia, kokong dia, pergi tengok. Kalau dia kahwin umur 18, abang pergi dukung anak darah 18. Dengar-dengar abang, patah tengkuk. Siti <coughs> Aisyah, abang buka lah dalam hadis yang lain. Dia ada anak patung dia. Takkan budak 18 tahun main teddy bear Dia main anak patung tu dengan kawan-kawan dia. Lah. Buka lah hadis satu-satu. Tapi kita hari ni nak tunjuk bahawa kita lagi pandai. Sampai ada satu orang dia kata, Ustaz, Nabi Muhammad bukan contoh terbaik. Contoh apa? Kalau Nabi Muhammad terbaik, dia tak tinggal Khadijah, dia tak tinggal anak-anak dia, dia duduk dalam gua. Bapak jenis apa? Bapak jenis apa? Tinggal anak-anak di rumah, dia pula lepak dalam gua. Kalau betul bapak yang misali, Nabi Muhammad kena duduk dengan Khadijah, jaga anak pi mengajar matematik tambahan kat anak dia. Baru betul. Oh, dahsyat. Jadi, siapa hak laki-laki hak paling baik menurut akak lah. Menurut akak lah, siapa dia hak paling baik kalau bukan Nabi Muhammad? siapa siapa je lah. Eh, tak boleh macam tu. Dia mesti ada yang paling. Manusia paling derah lari. Usain bot kan manusia paling tegap dalam dunia anak susah nak eja manusia paling tinggi dalam dunia no daripada Pakistan no manusia yang paling rendek dalam dunia baru meninggal ya. orang India orang Nepal manusia paling tua dalam dunia no duk di Jepun nu. manusia yang paling kuku paling panjang sekali ada di India kuku ni melekor-lengkor nak makan macam itik ngok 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 kuku panjang tak boleh buat apa dah lah. Manusia paling baik. Hak kuku paling panjang pun ada. Rambut paling panjang pun ada. Hak paling gemuk pun ada. Semua ada. Hak paling derah ada. Hak paling ni ada. Semua ada hak paling. Takkan yang paling baik tak ada. Yang paling baik itulah Nabi Muhammad kau. Itulah Nabi Muhammad. Kau nak kata apa eh? Kau kata Nabi Muhammad tu tak elok pasal duduk dalam gua tinggal anak. Tu ada tak suami hak kerja di laut dua minggu tak balik. Tinggal anak-anak di rumah dia duduk di laut. Mencari minyak kat tengah laut. Kau nak kata zalim. Ada askar yang kerja enam bulan. Duduk di Papua New gini Ada askar yang kerja enam bulan. Oh, duduk di Bosnia. Jadi tentera pengaman. Tak jenguk isteri dia. Keluar-keluar balik besok anak-anak lah. 4 bulan dah ada anak. Loh. Masa pi mengandung, balik beranak ada budak. Lagi teruk kau. Nabi Muhammad, Gua Hira, Mekah, Gua Hira, Mekah, bukannya Bosnia, Malaysia. Bukan dia tak turun langsung, bukan dia Khadijah tu papa kedana, bukan Khadijah tu miskin, bukan Khadijah. Khadijah perempuan paling kaya sekali. Masalah kita ni tuan-tuan, membayangkan Orang dulu-dulu tu semakin tu masalah dia. Khadijah paling kaya. Maknanya Khadijah ni tak merempat. Makanan cukup, ayam ada, nasi ada, beras impor ada, beras tempatan pun ada. Dalam bahasa sekarang lah, istilah sekarang. Yang tu saya tambah lah. Ini yang kita tu kata kat Nabi dah Khadijah tak komplit pun. Sebab tu bila Nabi balik, dia kena peluk dengan Jibril tu. Nabi balik, dia kata apa dekat Khadijah? Zammiluni, zammiluni, zammiluni. Tolong selimutkan aku, tolong selimutkan aku, tolong selimutkan aku. Khadijah selimut je. Khadijah damai kan Nabi Muhammad. Dia tak kata kat Rasulullah. Gatai. Umar ada gatai tidur dalam gua. Pih, tidak ni. Pih Melik siapa ada peluk iprik mana pun, peluk menyusah ke orang. Peluk-peluk lapalah, Selimut lapar lah. Bi, bi, Ada Khadijah cakap macam tu? Tak ada. Cuba abang-abang pergi mancing. Kena sergah kan? Hantu sungai. No. Balik ketang. Eh, mata merah menyala gigi bertarik. Oh, oh. Bi, Itu isteri kita. Iya, gatal. Orang dah kata pergi beli kat market, gatal. Eh, mancing lah nak hak peres lah apa lah. Iya lah. Cik baik tak makan. Kena cekik ni pun tahu. Oh, tu isteri kita. Di mana Ustaz? Afrika. Tuan tu yang saya hormati. Jadi hadis ni riwayat daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Cerita tentang siapa? Cerita tentang Khadijah. Khadijah isteri pertama dia. Kemudian lepas Khadijah wafat, dia nikah dengan satu lagi perempuan. Lepas tu kahwin dengan Aisyah radhiyallahu anha. Dan bila kahwin dengan Aisyah ni, antara sifat ataupun perangai Rasulullah menceritakan tentang Khadijah, menceritakan tentang Khadijah, cerita tentang Khadijah. Ada susu, ada lebihan susu, pi hantar dekat perempuan tu. Ada makanan sikit, pi hantar kat perempuan tu. Dia tu kawan Khadijah, dia tu kawan Khadijah. Wah, Siti Aisyah kata, "Amboi, duk ingat orang hak mati. Kita hak hidup ni lagi lagi bagus pada dia, duk ingat hak mati duk yang tu kawan Khadijah. Khadijah mati dah, tinggal kawan dia. Bila aku sedekah kat dia, aku ingat kat Khadijah aku sedekah." Nah, janganlah jealous dengan dia. Tak lah. Kita ni duk ada, duk ingat hak mati pun Ni bukankah Allah ganti lebih baik daripada dia? Aku ni. Ui, kata Nabi kat Siti Aisyah. Tak baik, tak sama lah ha, dengan Kak Jah. Ha. Ha, jangan duk kata sama Syah. Oi. Kak Jah tak sama. Dalam banyak-banyak isteri aku, dia bagi anak kat aku. Dia bagi anak. Sama lah. Dalam banyak-banyak isteri, dia yang susah dengan aku. Orang boykot, orang tolak, orang nak bunuh, orang halau, orang tak nak menegak, tak nak bagi apa pada kita jualan. Dia korbankan harta dia. Sama lah. Dalam keadaan orang tak percaya pada aku, dialah yang masuk Islam paling awal. Dalam keadaan aku ni semua salah takut libang-libu semuanya ada ni, dia yang tenangkan aku, dia yang korban dengan aku. Kau nak kata kau sama dengan dia? Oh itu, itu. Sebab tu abang-abang yang mana menikah dua, isteri jealous tu biasa. Abang nama apa? Tesla. Biasa abang. Ada Tesla, ada Azia. semua ada ni dalam masjid ni. Jadi tuan-tuan kalau dapat isteri cemburu, itu biasa. Yang luar biasa tak cemburu. Abang nyemang pun Kak Sum tu. Tak jalah tanya dia macam mana demam ke sihat ke. oh, bagi abang kalau ni abang nikah nak kat Zoom Kalau ada tu kiamat orang tu. Yang banyaknya. Abang tak tanya dia ke sihat ke BP dia berapa hari ni, bacaan gula dia berapa, Amboi, abang tanya sehat dah Tak cara tanya tu pun Amboi, banyak lagi orang lain Habis, hak janda juga Abang tanya, abang kan perut kebajikan Masjid <tuk> Jadi abang-abang, isteri kita Jealous, tu biasa Isteri Nabi pun jealous Tuan-tuan Jealousnya isteri, kalau suami Dia menikah dua, dia tak cerita lah Tentang hak baik Tentang madu dia nak cerita jahat banyak. Jana Kak Sah. Kak Siang Jana Ngadu Kak Siang. Tina Dia tak ada jantan lain nak ambil lelaki kita. Do, Kak Siang tak pi rumah. Malah pi. Tahu busuk dia. Nampak dia tak mau mik tau. Baik sana tak mau mik tau, buruk apa tak mau mik tau, Tahu Meluat. Bunyi meluat tu setiap orang kena. dalam punya dia. Meluatnya <tino> <tino> Kita kenal orang Kedah kan. Bunyi meluat tu menyampar sungguh. Allah Khadijah ni jealous tapi dia cerita pada kita kebaikan. Aisyah ni jealous tapi dia cerita kebaikan madu dia. Jealous hmm. apa ni tuan Sampai hadis yang kita baca ni sampai sekarang sampai pada kita. Aisyah menceritakan kebaikan Khadijah. Madu dia. Inilah dia isteri Nabi. Tak ada perasaan benci, tak ada perasaan dengki, tak ada perasaan jealous membabi buta, tak ada. Kalau betul-betul jealous lah tuan-tuan, sebut nama pun tak mau, lalu depan rumah pun tak mau, kalau mati pun tak mengaku, kalau anak dia pun tak panggil anak pun. Oh. Tu tu anak, anak lelaki ah, ha? anak dengan hak nu, no. hak nu. No. Ha, tak bela dia, hmm, malas bela. dia, pa. mak dia dah dengan mak dia. Tengok mak dia mati pula. Memai anak dan rumah. Memai apa? Lah mak dia meninggal dah. Duduk dengan kita lah pula. dah pula. Tak mahu bukan, nak, bukan saya. Tak tahu ni nak abang haknu. Haknu ya bunyi, bunyi. Suami dia kata hak ni. Haknu haknu ni hak ni depan mata aku. Ah ni isteri abang. Isteri abang juga haknu pun isteri abang. Juga hak ni pun isteri abang juga. Ni anak abang juga hang bela dia pun pahala juga. Oh berat tuan-tuan. Budak tu kalau duk dengan dia jugalah. Jadi apa? Ha, jadi cerita dengan Nurmadiah dia. Yatim Mustafa lah, Lela Manja lah. Ha. Dia cubik sungguh. Aisyah ni dia cerita apa tentang Khadijah. Dia kata Rasulullah masa mula-mula dapat wahyu dalam gua Hira. Dak usah ya Nabi duduk dalam gua siapa? Nabi duduk dalam gua siapa? Rumah ada, semua ada yang duduk dalam gua siapa? Oh banyak soalan. So ngaji tak mau. Tuan-tuan oi, di Mekah tu orang duduk keliling dekat Kaabah. Dia keliling Kaabah ni bukan pakai macam Kak Leha malam ni. Kak Leha malam ni kau tudung sepuluh lapis. Terlekung lah. Tutup muka nak no, mata. Dah lah terlekung. Pakai purdah pula. Stokin ni sampai ke bawah. Oh, saruh lengan ni sampai ke ketiak. Oh, tak tahu nak abang lah. Oh, ekor pula rosak. Duk maki belakang tu. No. Menyesal aku pakai dengan punya lapis-lapis. Ekor macam ni lah rosak pula. Dah, kan? Yang hak mereka, masa tu tawaf dalam keadaan telanjang. Dah lah telanjang, bersiul, bertepuk tangan, menari-nari. Oh, duk pusing. Ya, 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 duk pusing. Orang yang baik, mana boleh duk? Orang yang baik, jiwa dia, dia tak tengok. Orang yang baik, dia tak mampi. Tapi dia rindu kat Kaabah. Kita kalau duk telanjang orang ramai tu, Ustaz. Pinggir mayam maghrib. Tu siak tak ada. Tu imam tu punya laju lah macam. Bukan timah sini lah. Di Afrika ni tak. Siap beli teropong. Teropong malam jadi siang. Tu, online shopping. Abang beli apa ni abang? Dah. Bapak nak pilang kawin. Tu tengok teropong. Pantai Jenang. Pergi dua orang naik bot. Kuala Kedah. Wah. Mat. Yang ni Rusia ke apa? Ini Piah tak tinggal. Nenek Ukraine ini, Ukraine ni. Rusia apa Ukraine? Orang yang baik tuan-tuan. Dia tak tengok. Ha. Oh tak mau tak mau. Tapi hati rindu. Duduklah dalam gua. Beruzlah. Berzikir ingat pada Allah. Duduk tengok Kaabah pada jauh. Macam mana ni ya Allah. Jiwa ni tak tenang. Masya Allah. Sebab tu tuan-tuan tuan-tuan ni untung duduk di Kedah. Duk dalam kampung ni pula jarang lah tengok orang pakai. Yang bukan-bukan. Syukur pada Allah. Allah pelihara jaga kita. Saya duk dalam ipuh pun, duk dalam pondok saya pun syukur. Entah, eh. Semua labuh-labuh, longak-longak semua. Hak depo tu pun longak. Bukan kata baju depo longgak Depo pun longak. Skru lu ya. Balancing lari elemen out jalan lagu ni. Pilih surau Tak sombong kaki enam, dua kaki betul, empat kaki kaki duduk muka tu kan. Alhamdulillah. Cikgu Kemeren umur 80 daripada pondok dia nak mai ke surau, daripada bang tu sampai habis sembahyang baru dia sampai. Sat-sat sampai berhenti ha ha. ha La bagi salam baru dia sampai. Sakit jantung. Syukur pada Allah, Allah pelihara mata saya ni. Tak ada nak tengok benda yang bukan-bukan. Hari tu saya ceramah nu di bandar raya besar nu. Nak pergi ceramah kat jabatan. Berhenti lampu trafik merah. Allah. Tunduk pun oh, entah. Tapi tengok ke? Masalah lah. Dia tu pakai seluar ke? Macam pakai baju saja duduk jalan. Tak tengok macam bazir pula Allah. Allah Saya ni jahat lagi entah. Nampak macam kita duduk campur Nak lari guna Sebab tu saya buat pondok Buat kampung sendiri Buat tempat sendiri Duduk sendiri Alhamdulillah Nah Nak jaga mata ni, mata ni Di dunia akhir zaman ni kita tak tahu Tu pun kadang-kadang terlepas ke Hak ah, main Terlepas ke Hak pakai ketak ke semua ni Oh macam-macam Peraturan tu nampak InsyaAllah saya nak buat lagi hak lebih tertutup lagi di Sungai Perak. Di lautan Semilai Kau kan. Dalam ni hak saya buat sekarang ni di tengah bandaraya Ipoh, tengah-tengah pekan yang saya nak buat akan datang ni Uuu, Sungkai. Sungai. Ujung sikit tu pusat pemuliharaan harimau Melaya. Sungguh saya tak bohong kan. Oh. Siapa hak mana tak betul eh? Pitolok situ. Tak? Pusat pemuliharaan harimau. Tu dekat sungai. tuan buka tengok. Oh, baru ni. Ya, Kuah Duli yang maha mulia agung dengan Sultan Sultan Piziarah. Sultan Pera. Ya, saya pergi tengok. Uy, sekali dia mengaum tuan-tuan. Wuih, ni bulu rumah. Yang ni kalau terlepas main pondok aku. Masuk area metro. Eh. Allah, saya suka. Nah, duduklah dusun, duduklah dalam kampung, dalam dusun saya buat pondok yang ni, yang ni Allahu akbar. Dan saya desak insya-Allah hak mana ni kita kurangkan supaya banyak masa antara benda yang saya akan buat nanti mesin basuh tak dipakai. Tak digalakkan pakai mesin basuh. Sebab di belakang pondok saya hak baru ni ada sungai. Jadi basuh kain di sungai bawa besen buah atas pinggul ni atas pinggang jalan mari kita ke ladang hut basuh ha, basuh kain dan sungai ni kak nak depa kata ada boyok ha elok tuan kak nak hilang tinggal kain saja insyaallah yang tu saya nak buat di sungai nanti baik kemudian nabi Muhammad duk dalam gua tu kat siapa ni orang baik kita sekarang pun di akhir zaman ni tuan-tuan nabi kata nak selamat duk dalam gua duk atas gunung. Apa makna duk dalam gua duk atas gunung? Ha ni. Jangan tuan-tuan faham pula pi duk gunung Jerai. Kita tinggal kampung kita. Habis mana Mat? Aku duk gunung Jerai lah. Nabi kata di akhir zaman nak selamat duk di gunung. Saya pula pindah ke gua Tumpurung. Nung, gua tempurung di Gopeng tu. Saya kata di mana? Gua tempurung. Cuba tuan-tuan tengok, apa makna gunung, apa makna gua. Duk dalam atas gunung, line apa pun tak ada. Duk dalam gua, frekuensi apa pun tak ada. Cuba tuan-tuan duk dalam gua, gua menora. Terowong menora tu, Kuala Kangsar tu. Apa ada line dalam dia? Nak dapat radio pun susah. Belum masuk gua, ada dapat radio lagi. Dapat lagi tu. Saya duk buka lagu lama, saya suka lagu-lagu lama, pukul 10, 11 lah tu, duk naik kereta. Duk ikut dia menyanyi. <Sing> Di waktu malam, bulan mengambang, sunyi, <Sing> hilang pula dah. <Sing> Saya pun menyanyi tak ada tak ada tak ada radio sunyi damai hai damai kelilingku terkena sama pula terkena sama lagu dengan saya tuan tuan driver saya tu pandai dah tu tuan serentak keluar sama aje lirik serupa tuan tuan dalam tu talian telefon pun tak ada talian WhatsApp pun tak ada apa pun tak ada Nabi kata di akhir zaman nak selamat duk dalam gua duk dalam gunung kalau tuan-tuan faham apa yang saya faham, nak selamat tuan-tuan, menatang ni kena kurangkan zaman sekarang. Berapa banyak tuan-tuan kerosakan datang daripada sini. Ni, hak benda kita dah baca pegang. Berapa banyak yang dapat dosa, Duk mengata ke orang. Berapa banyak yang dapat dosa, mempitnah orang. Berapa banyak dapat dosa daripada gambar-gambar video-video yang bukan-bukan. Hari ni dia ada AI. Dia ada satu video, satu patung, satu gambar Yang saya bercakap lain Tapi bila keluar dalam ni, lain Dia buat mulut saya ni Macam saya bercakap Arab Macam saya bercakap bahasa Mandarin Macam saya sedang bercakap dalam bahasa Tamil Padahal saya tak cakap Mereka ubah tu ni Mereka ambil video secara langsung kita ni Mereka boleh ubah, cakap macam-macam Saya boleh mengumpat, saya boleh mencarut, saya boleh buat Oh bahaya ni tuan-tuan oh ni sekarang ni. Tuan-tuan masukkan gambar yang bukan-bukan dalam ni, tuan-tuan dah berikan hak gambar tuan-tuan pada depa. Depa boleh pakai. Tuan-tuan hari ni kena tipu pun daripada sini. Ni kena tipu ni. Ni, maklum cik dia kena tipu tahu ni. Depa telefon. Halo, boleh cakap dengan ajah cik dia? Ah ha, saya. Uh, Cik Dia, saya buat panggilan dari Mahkamah Tinggi Kuantan. Uh, Awak hari ni ada perbicaraan kes uh, Cik Dia di sini. Bicara apa tahu? Ini kes saman tertunggak, tak bayar semua ni. Eh, tak ada Saman tak mana. Tak mana, kena. Uh, ni di Terengganu. Tak nak pergi Terengganu, saya lumpuh. <laughs> tak nak pergi, mana pun lah. Eh. Ha, ah, itu saya tak tahu lah sebab nama semua ada. Ha, ah, cik cik, cik ni tenang, tenang. Ni parah ni, parah ni. Tenang, tenang. Nenek. Berapa ramai yang kena scam sekarang. Dia panggil anak dia pada KL, panggil anak pada Penang balik ni. Mak nak kena sama ni, mampu lah aku lah. Kena buat keluar duit tabung haji lah, apa lah. Kena tipu tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak ada menatang ni, selamat kita. Tapi kalau tak ada hak ni pun susah. Sebab tu Nabi kata di akhir zaman nak selamat hang kena duk dalam gua. Duk dalam gua tu bukan maknanya tuan-tuan tinggal nak janggui, tinggal padang lalang apa semua ni. Pi mana semua orang? Semua pindah gunung jerai Ustaz. Ha? Tu siapa nak sembahyang jemaah? Depa sembahyang atas gunung Ustaz. Bukan maknanya hang mengasingkan diri daripada dunia luar. Maknanya tak macam saya ni bahaya tuan-tuan. Satu dunia kenal saya melalui Facebook saya, melalui TikTok saya, akaun saya, apa benda saya cakap. Tuan-tuan tengok dulu ada syekh kita anu di Palestin tu kena tembak. Dia guna handphone. Syekh tu cakap, peluru pandu tembak dia mati dia. Sebab tu bila tak ada benda ni, selamat. Tapi nak buat macam mana? Kita dah ada sekarang. Itu saya nasihatkan kepada tuan-tuan jadi pengguna yang bijak. Benda yang tak betul jangan share. Benda yang dia hantar macam-macam jangan gatal duk tekan. Sila tekan link ini. Jangan tekan Kak Leha. Kalau Kak Leha tekan natang tu, dia ambil segala maklumat Kak Leha. Duit habis dia curi maklumat perbankan kita habis. Duit bank kita habis. Jolok-jolok tinggal RM10. Dia buat sungguh. Ni, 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 ni. Sebab tu kalau ada orang hantar link pada kita Jangan tekan apa pun Tengok nombor tak kenal Tak usah melainkan dia hantar mesej pada kita Weh so maka lah ni nombor aku Hak baru tak apa Kadang-kadang Dia hantar whatsapp gambar kawan kita Apa hai pula So ni Biar tolong aku Lagi seribu saat aku nak pakai Agent Bila masa biar ni bila masa sum benda cakap orang oh, butih ni ejen pula. Seribu minta kita pun suruh anak transfer bagi kat mak cik sum. Rupa-rupanya bukan WhatsApp kawan kita. Gambar mak cik sum tapi hmm. dia tipu kita. Sebab tu tuan-tuan Allah Taala sebut dalam Quran in ja'akum fasiqun binaba'in fatabai yanu siasat dulu-dulu. Apa benda yang kita dengar, apa benda yang kita buat, siasat dulu-dulu. Baik, kata Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nabi Muhammad bila dia kena peluk dengan Jibril dalam gua tu. Dalam gua tu dia kena peluk dia kena peluk datang malaikat rupanya. Iqra' bismi ladzi khalaq. Maka Nabi ni balik ke Mekah tu dalam keadaan ketakutan balik dalam keadaan ketakutan qalat lahu khadijah okey bila nabi ni dah tenang tenang dia kata wahai khadijah aku tadi duk dalam gua tak tahulah apa mai tak tahulah aku takutlah aku takut khadijah kata apa kala abshir wahai suamiku jangan takut gembirakanlah diri kamu tenangkanlah diri kamu fa wallahi la yukhzikallahu abada demi Allah Allah tidak akan mensia-siakan kamu selama-lamanya nampak seorang isteri mendamaikan suami dia bagi tenang relax dan saya pun perangai saya tuan-tuan Apa yang berlaku saya takkan bagi tahu ke isteri saya Sebab saya takut dia susah hati Kita ni sasak pergi habak Sasak pergi habak Ada benda kita perlu habak Ada benda yang perlu kita kongsi Ada benda kita simpan Supaya anak kita tak susah hati Isteri kita tak susah hati Ni semua benda nak cerita Engkau abang patah Engkau patah pun cerita kat isteri dia sudah break tak makan. Oh lapar ke? Break motor. Hanya break apa? Tak ada semua benda nak cerita. Ada. ada benda hak cerita. Ada benda sedia. Kadang-kadang isteri tanya. Abang pasal apa kecoh ni? Tak tahu. Kecoh tak mana ni viral ni. Dia pula tanya saya. Tak, abang, tak, saya tak abang. Tak saya apa? Benda kecil tak payah abang dan bila kita habak dekat Isteri kita, isteri yang Baik, dia akan damai Kita, tenangkan kita Dia takkan Tambah kilo, dia takkan tambah Hajinah motor, dia takkan tambah garam Secukup rasa Dia bagi kita ni tenang Dia bagi kita ni seronok Dia takkan Kata pada kita, padan muka abang Gatai Pandai buat, pandai tanggung, padan Dia tak kata sebab tu tuan-tuan, isteri kita naik nampak je tak ada duit, tapi bila kita susah, dia hulu dulu. Nampak je isteri kita ni tak kerja apa, tapi bila kita kata susah, engkau abang patah sah. Dia bagi duit 20 ringgit. Engkau baru. Pak siapa dia bagi duit? Pak dia agak susah kalau tak bagi. Dia kena tolak motor tu. Lah <laughs> nak tolak kita duk di atas. Kuatlah lagi. Membak tolak lamu masuk gila, aduh kalau aku tak bagi aku susah kata sial Allah baik aku bagi zat oi oh, tuan-tuan sebab tu nabi kata nikmat dunia yang menenangkan jiwa arbaun min saadah empat benda yang bawa kebahagiaan ketenangan jiwa apa dia al-mar'atu salihah nombor satunya ialah isteri yang salihah Abang-abang kalau dapat isteri kita macam tu Allah tenang jiwa Kita duduk tengok hak lawa Tengok drama Dulu tak jumpa Nak jumpa apa? Ha? Ha, jumpa isteri sudah Isteri itulah duduk Masak ikan kederaan Bukan melanak kat kita Cakap banyak pula Dah masak ikan melanak Tiap-tiap tu -tiap melanak pula La ilaha illallah. Duk tengok orang punya apa saya? Dia masak untuk kita. Apa dia ciri isteri soleha? Tengok dia menenangkan jiwa. Tak ada dia kita rasa susah. Ada dia kita rasa kuat. Tu isteri soleha. Bila suruh dia taat. Bila kita larang dia. Dia ikut larangan kita. Itulah dia nama isteri soleha. Jadi abang-abang dapat tak isteri macam tu sekarang? Ada tak? Jaga elok. Saya tengok dia, saya rasa tenang. Sebab siapa abang tenang dengan dia? Dia saya balik, Ustaz. dia buka pintu tu senyum. Tak, eh? Selama 40 tahun kahwin tak pernah marah. Ada yang marah balik. Awal malam ni? Eh? Ustaz tak main. Balik awal, main insya Allah balik. Malam besok lambat pula. Ha, lambat balik mana ni? Ustaz tu lajak macam nak tu. Balik lambat susah. Tak balik langsung susah. Aku penin Ustaz. Maknanya bukan soleha. Begitu juga pada isteri. Nak tengok suami yang baik. Kata Rasulullah. Khairukum khairukum li ahlihi. Manusia yang paling baik ialah yang paling baik dengan isteri dia. Ahli keluarga dia. Manusia paling baik, suami paling baik, yang paling baik pada ahli keluarga dia. Jadi Kak Som, cuba tanya. Suami Kak Som baik? Abang-abang, balik sekejap lagi tanya. Som, abang ni ke baik tak? Tengok dia jawab apa? Boleh. Astaghfirullahaladzim. Slow ni. Boleh gagal. Daripada tak ada abang ni. Dua telah elok tu saja. Allah. Tapi kalau isteri kita kata apa? Saya bersyukur abang. Allah Ta'ala bagi pada saya suami macam abang. Baik sangat. Abang tak pernah marah saya. Abang tak pernah tampak makan semua. Cukup. Terima kasih abang. Abang minta maaflah aku kok salah apa abang selama ni. Abang tu minta maaf apa. Memang cik dah maafkan abang. Dunia akhirat tak ada apa lah. Abang. Cik maafkan abang. Dulu sampai kiamat abang. Alhamdulillah. Sebenarnya abang nikah dua lama. Dah, dah ampun ke abang. Alhamdulillah lah. Agak-agak subuh main tu. Mai dah pakcik tu. Masa tak ada. bagi pagi besok. Kena kerat. Malah tu dia ambil kata. Oh, um satu kampung duk cari dan setelah semua tak ada mak orang kita jumpa boleh sambung balik satu kampung bukan duk cari pergi cerah baik jadi tuan-tuan yang saya muliakan hak lagi tiga tuan-tuan jemput lagi kelima ni <tuh> kata khadijah kalla. wallahi abshir wallahi la yukhlif Demi Allah, Allah Ta'ala tidak akan yukhzikallahu abadah. Allah tak akan tinggalkan, Allah tak akan sia-siakan kau selama-lamanya, wahai suamiku. Sebab apa? Wallahi innaka lataslur rahim. Sebab yang pertama, engkau adalah orang yang menyambung silaturrahim. Allah tak akan sia-siakan suamiku. Jadi tuan-tuan, Nabi sebelum dilantik jadi Nabi, adalah orang yang menyambung silaturahim. Kata Khadijah, Allah takkan sia-siakan awak. Allah mesti jaga awak. Jadi tuan-tuan, malam ni pegang balik ayat nombor satu tadi. Jom jaga silaturahim. Jangan bergaduh, jangan putus. Jangan tak cakap, jangan bertekah. Duduk oleh elok. Semua kawan kita, semua adik-beradik kita. Saya pegang prinsip ni tuan-tuan walaupun orang tu buat jahat ke apa kan? saya tak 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 marah langsung ada satu orang dia tulis dalam dalam apa majalah apa surat khabar apa dulu kutuk saya kau kau habis sembahyang jumaat saya sembahyang sunat dia duduk sebelah saya tengok dia dah masa saya doa duk kelir tengok wahai dia ni habis-habis doa macam tangan ustaz minta mau ustaz duk teriak eh malu kau orang yang duk teriak malu kau orang saya banyak mau tu Ustaz biasa saya pun ada dosa eh malu kau orang teriak teriak saya tak saya tak kata dia menangis konon Saya tak kata tuan <tinyasa> apa menangis di sini jantan tak malu Buat apa menangis di sini pergi menangis di sekelah malam tu se saya bukan mak dara tuan-tuan. Oh. Saya bukan macam itu. Saya bukan Kasim Selamat. Walaupun nama dekat. Bila satu hamba Allah mai jumpa pula di kubur saudara. Kenapa menangis di kubur mak saya? Teng teng teng. Allah kasi. Ah, bukan aku kasi. Aku dah tua kasi. Hmm. Betina tak guna. Kenapa Allah nak jadikan kau sebagai manusia? Bukan kau lebih baik kau jadi haiwan? Allah kasih! Bergulit ni kubuk. Tuan-tuan jangan tiru perangai dua-dua orang. Apa ni? Hak seorang kata macam ni menangis konon. Hak seorang ni pula halau pula dah. Pergi masuk dalam bilik, pergi cocok mata. Mata dah helok celik, pergi cocok pula jadi buta. Daripada kasih selamat, jadi kasih tak selamat lama-lama-lama sudah-sudah tuan-tuan. Dia buat salah pada kita ke apa? Lupakan. Jangan berbekas dah oi. Bokam apa. kampan. Ada tengok cerita Seri Mersing. Ingat cerita Seri Mersing Pak Malau duk pujuk Damak Damak, aku ada hajat yang besar dengan kau Damak. Sebelum Pak Malau menyampaikan hajat Pak Malau ada baiknya saya menyampaikan hajat saya Pak Balu. Tak Apakah hajat kau Damak? Saya nak pulang ke Pahang Pak Malu. Oh, sudah. Perkara yang lepas janganlah diulang kaji lagi dah mak. perahu boleh ditarik Pak Malu nampak. Sampai ke sudah. Kau tinggal sajalah di Mersing ini dah mak. Kajam Pak Malu oh, dia mak tu lemah. Setiap dengan bibi dia apa semua. Pujang Pak Mala apa semua. Tak usah lah. lah. Sudah-sudah lah. Dah mati dah orang sulung tu. Sudahlah. Tok ketua kampung mati dah. Habis lah. Nikah lah dengan dia. Duk lah di situ. Tak mau, Tak mau, Habis tak mau. Sampai Pak Mala pujuk mak dia. Buruk. Kau pujuklah anak kau tinggallah di bersing ini. Kalaulah dia muda, senang aku mengajarnya malau. Tapi dia sudah besar panjang malau. Ya tu neng, ya timah pula. Tak benda faham, faham, tak faham sudah. Tak budak-budak akan faham ni cerita apa pula ni. Tak orang tua macam saya ingat. Ha? Ha? Tak budak-budak dah kata, Ustaz ni memang old fashion betul lah. Memang patut sudah pergi ceramah dalam tak ni. Tuan-tuan yang saya muliakan. Dah, tutup buku kita sambung silaturahim supaya Allah jaga kita. Doa kata Nabi kata Siti Khadijah. Wa tasduqul hadis. Yang kedua, apa perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi sallallahu kata Khadijah, apa yang Nabi Muhammad buat? Nabi Muhammad ni sebelum daripada menjadi rasul pun wa tasduqul hadis sentiasa bercakap benar di dalam kata-kata. Nombor dua, bagaimana Allah nak jaga kita? Jangan bohong. Jangan berbohong. Bercakaplah benar. Jadi kalau tuan-tuan, kalau kita cakap bohong, itu tandanya Allah tak akan jaga kita. Allah tak akan jaga. Itu ustaz ni Allah tak jaga. Kan? Ustaz penyakit lah. Apa. Ya Allah, ustaz jaga bohong menyakit banyak. Kalau saya tak sakit, abang pun tak ada ubat. Dengan sebab saya sakit, merata saya berubat. Bila jumpa ubat, ubat tu saya kongsi dengan abang. Jahat dah Allah Taala. Dengan sebab kita ni susah, kita keluar daripada kesusahan. Allah bagi rezeki, kemudian kita ajar pada kawan-kawan kita yang susah. Kalau hampa nak senang, mai tiru aku. Aku nak ajak hampa. Tu yang Allah Taala bagi pada kita. Ingat tu. Jangan kita ni bila sakit duk maki kat penyakit. Duk sakit lutut. Duk tepuk pula lutut. Nah lutut ni pun celaka sungguh. Ambuh kita masa ni lah dia sakit ni haram jadah sungguh. Hai. Apa jenis ni duk maki apa ni? Pi berubat, Pi ikhtiar. Hak penyakit kulit saya ni tuan-tuan nampak. 15 orang buat. Merawat saya. 15 orang. Doktor. Bukan doktor cekua-cekua ni. Bukan kan. Cekuar ke bukan. Pakar. Habis pakar. Bila keluar result. Negatif, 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 negatif. Tak ada penyakit. Wah, luar biasa. Sampai mereka nak cadangkan penyakit ni. Buh nama saya. Sindrom Kazim Kalau masjid Mahmudi ni bagus. Mahmud. Buh Mahmudi. Kazim Al-Kazimi. Kan bagus. Masjid Al-Kazimi. Oh bangga lah saya. Ni penyakit. Ni oh, puan terkena penyakit. Sindrom kazim. Allah oh, <tuh -tuh. Tak <tuh>. gelema langsung. Dia tak mahu doktor. Betul-betul ada -betul, patut pun nama saya pula. Itu ah, yang saya pergi berubat di Madinah Bulan-bulan sebelah ni Bulan depan nak main ni Saya nak pergi Mekah Nak pergi Umrah lagi Saya nak pergi lagi tempat saya berubat Lepas-lepas saya hebohkan Dalam media Kulit saya Alhamdulillah dah elok Dah okey, tak jadi luka lagi Tak berdarah lagi Orang tanya, wartawan datang Tanya, di mana Ustaz berubat? Saya pun sebut Di satu tempat di Badar di Madinah. Berapa ramai yang pergi Allah izinkan lega. Jadi sebab itu, jangan kita kata benda tu buruk pada kita. Allah nak bagi sesuatu. Bila saya dapat penyakit dulu, keluarlah surat khabar. Mereka kata, Ustaz Kazim kena penyakit katak puru. Keluar dalam suara khabar, keluar dalam macam-macam media. Ramai orang datang 600 orang yang berdaftar Nak tolong ubatkan saya Saya duduk di rumah Penyakit ustaz lagu mana? Lagu rock Tak cakap lelelok lah Dah hantarnya lagu Sebutlah macam mana Buat tak faham lah ustaz ni Lagu mana penyakit ustaz penyakit saya asal nak ceramah berdarah asal nak berdarah ceramah asal masuk TV je, luka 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 nak semayang aja luka nak semayang tu tadi elok duk makan nasi ni pi ambil semayang Zuhur darah luka mula-mula isteri tanya abang garu ke garu sebila depan mamak apa nak makan yang paling saya seronok saya jumpa doktor lagu ni Doktor duduk depan tu. Saya tangan macam ni. Dia duduk tulis-tulis-tulis. Doktor. You see my hand? It's bleeding. Wah. You garu ke? Doktor pun tengok. Mana ada saya garu? Oh. Tentu. Jadi. Keluar. Bila keluar kata tak buru. Isteri saya satu petang. Dia jamu saya. Jamu ayak kopi. Mama oi. Ayah ni bukan boleh minum kopi. Main kencing manis lah. Apa semua ni. Minum lah Abang Razak. Mati tak minum dah. Baik, baik, baik. baik. Jenis takut bini. Tak Bila saya terfikir. Katak puru. Pria katak. Katak puru. Pria katak. Kenapa aku tak ubat kulit aku dengan pria katak? Kenapa aku tak ubat kencing manis aku dengan pria katak? Tu pun Allah Ta'ala bagi idea. Peria katak campur susu, campur ni. Tu terbit kopi ala kazim. Kalau Ta tak sakit tu, tuan-tuan tak nampak muka saya banyak highway. Saya pun terkejut. Mula-mula tengok. Saya tidur, jaga-jaga. Masa macam kenal eh, empat cik ni. tepi highway ni. Allah, tuan-tuan. Rupa je. Allah nak bagi penyakit sebab dia nak bagi kopi ala kazim. Betul-betul tuan-tuan. Allah bagi hikmah. Idea tu macam mana nak bagi turun bacaan gula orang boleh minum elok semua tak ada gula putih semua. Ni hikmah, hmm, hikmah. Sebab itu, tuan Sebab tu tuan-tuan yang saya muliakan. Nak supaya Allah Taala jaga kita tolong bercakap yang benar. Yang ketiga kata kata Siti Khadijah, engkau menanggung segala penderitaan kaum yang lemah. Ada tak dalam kampung kita ni anak yatim? Ada. Ada ada ibu tunggal? Ada. Ada ada orang miskin? Ada. Pergilah tolong dia orang. Allah jaga kau. Oh, tuan-tuan yang jadi wakil rakyat ni lah. Ya Allah, kadang-kadang oh, tak tidur malam. Banjir sampai. Sakit sampai. Mati sampai. Mudah-mudahan Allah bagi rezeki kat mereka. Allah jaga mereka. Tuan-tuan, teruk oh tuan-tuan. Jadi, saya tahu. Saya tahu macam mana teruknya jadi ni. Kalau kadang pergi kenuri tu, hak wakil rakyat punya sampai asin tu. Abang, oi bagi bagi apa? Eh, tak mana tu. Okey mana tu? Oh ni dia. Buat 10 kilo 5 Lekat oh nama YB rm 5 ringgit. 5 tahun lekat Dia tak kira sehari 40 kenuri bagi seorang serata bankrat terus orang tu lah. Tuan-tuan, pengorbanan tu. Tuan tuan ingat senang nak jadi sukarelawan eh? ni? hak bantu Palestin eh. Juta oh kita bagi, hak lu hantar, dah ada dah kita pi hantar sana. Dah ada dah sukarelawan sanggup pergi sana nak tolong budak-budak hak -budak mati, hak cedera. Allah, kita tak mampu tuan. Eh. Kita mampu doa. Tu pun lari lepas sembahyang Jumaat. Jenuh tu imam abang. Dengan balik kita buat sembahyang hajat. Hmm, tak apa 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 Aku banyak dosa. Aduh. Besok lusa ni kalau Jumaat tu imam minta lagi buat sembahyang hajat. Susah dah balik. Buat kunuk nazilah. Selamatkanlah sahabat kami, Ya Allah. Saudara kami, Ya Allah. Supaya Allah juga jaga kita. Yang keempat, kata Nabi apa? Ya Kata Khadijah apa? Kau mencarikan pekerjaan bagi orang yang menganggur. Kau bagi daripada zaman dulu. Rasulullah tengok orang ni susah. Nabi bagi kerja. Tengok orang ni tak ada kerja. Nabi bagi kerja. Supaya orang tadi boleh berdikari. Yang keserusnya kata dia. Kau menjamu tetamu. Dan membantu orang yang ditimpa musibah. Dengan sebab lima sebab ini. Wahai suamiku. Allah akan jaga kau. Jadi tuan-tuan, malam ni kita ambil aku cinta pada Rasul, aku nak buat apa yang Rasul buat. Pertama, Rasulullah sambung silaturahim. Dua, Rasulullah dia menanggung penderitaan orang yang lemak dia tolong. Dia mencari pekerjaan bagi orang yang menganggur. Dia menjamu tetamu dan yang kelimanya dia membantu orang yang ditimpa musibah. Jadi lima benda ni kalau kita buat insya Allah Allah Ta'ala jaga kita. Tak, ustaz cakap ni ustaz buat. Cakap pandai. Mai sekolah saya. Mai sekolah tengok. Sebab tu tuan-tuan, bila saya pegang hak Khadijah cakap pada Rasulullah ni, saya tak ada rasa apa. Saya sakit ke? Saya susah ke? Saya apa ke, kena santau ke apa, saya tak ada apa sebab saya buat ni. Di sekolah saya ada, ada orang yang ditimpa musibah, ada. Yang kaki dipotong. Jimaneh. Lepas dia seminggu dua, duduk berulang hospital, dia main. Naik tahul cek. Ustaz, saya nak mati dah. Saya pun nak mati dah. Dah ustaz ni tak melawak ah. Eh. Macam mana nak tahu nak mati? Semalam semut hurung kaki. Ah oh, sudah. Semut daripada luar rumah tu masuk jalan ramai-ramai. Oi. Oi kawan-kawan, gini masuk hurung kaki dia. Waktu tu tanda nak mati ke? Saya tanya dah. Betul dah Dua hari lepas tu jalan. Yang tu pun saya belah. Yang cuci darah. Anak tak ada, laki tak ada. Sebab tu saya seronok bantu dia orang. Tak ada beban. Ustaz bantu lagi mana? Duit ceramah orang tu. Yang orang bagi duit ceramah yang tu. Bantu dia orang. Yang tu. Duit ni hak jualan tu. Malam ni dia pun bawa kopi lah apa. Hak tu bantu. Yang saya tak bela lagi. Hak tak ada kepala. Hak tak ada kaki. Tak ada tangan saya bela. Hak tak ada kepala saya tak mahu. Memang malam-malam ketuk pintu daripada, tak pada bangun tak mohon tak. faham sudah. Yang kena kena dera dengan laki pun ada. Yang kena dera dengan laki, laki ni bukan kata gila, tuan-tuan tambah lagi. Bab ai hujung. Gila bab ai nama dia. Macam mana Ustaz gila bab ai tu lagi mana? Dia bawa balik jantan, dia suruh tidur dengan isteri dia dia nak tengok. Tu gila apa tu bagi? Gila rimau, gila singa, gila apa? Tak gila bab ai. Isteri dia lari minta perlindungan. Saya kata report polis, report. Report kak ni tangkap lelaki tak guna. Ay. Oh gila. Tapi tak gila. Oh, eh tuan-tuan ingat tak cerita Pia Ramli? Yang perempuan tu yang lari pi rumah Norma Madiah yang Haji Sata selamat terjun sungai tu. Kan bapak dia mari tu. Ajis! Ajis! Badan macam tu. Ni ada cerita bajar lapuk. Macam tu lah laki dia main cari. Menjurit. Kalim! Kalim! Oh, sudah main lah. Saya tak takut. Takut apa? Kita ada undang-undang. Kita ada polis, ramai sendiri serah diri. Hak jenis tu pun ada. Ni hak diderah. Tak dera anak Saya pernah tengok tuan-tuan Satu bapak Dia pijak anak Di surau saya Pijak betul-betul Tiga anak Anak tangga Oh Tak apa belas kasihan Tak pernah faham Faham tak faham tu Laka uzak, ni Okay jadi lima benda ni tuan-tuan, jom kita buat. InsyaAllah. Jadi saya ambil kesempatan di sini. Minta maaf jika terkasar bahasa pada semua. Jadi keputusan saya kalau tuan-tuan nak tanya itulah. Saya tidak mahu menimbulkan kontroversi. Tak ada siapa pun yang buang saya ke halang saya ceramah. Tak ada siapa pun. Cuma saya ambil supaya tak timbul banyak masalah dan sebagainya, saya tarik diri daripada mengajar. Itu saja. Saya bagi peluang. Tak mau jadi kecoh-kecoh apa-apa semua. Jadi orang yang jemput saya pun senang. Yang hak nak uruskan pun senang. Saya pun senang. Jadi kita boleh tumpu pada tempat lain. Jadi itu penjelasan saya kalau tuan-tuan tanya lah. Dia tak mulai apa. Itu saja. Sebab kita nak menjaga silaturahim di kalangan kita. Kaedah kita senang. Bumi Allah ni luas. Jadi insya Allah selagi mana kita jaga lima benda tadi Allah Ta'ala permudahkan. Baik jadi sekadar itu sahaja tuan-tuan yang saya muliakan. Bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, Pilih cari tengok apa benda yang ada. Kopi yang paling duk pesan. Kopi itu dah. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan dapat membantu sekolah saya yang sekarang nak membina yang baru di Sungai. Terima kasih pada Tuan Imam. Terima kasih pada semua. Wabilahi taufiq wal hidayah. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته